والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه صوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال الشيخ الإمام المجدد حجة الإسلام محمد الغزالي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullah. Siapa mana bau ni? Wa tu'allim itu wa tu'allimahum itu. Wa tu'allimahum ilmal ibadati waz-zuhdi. Dan mengajar oleh engkau. Jadi wow ni atap ke mana ni? Semua atap pada tad'uwa. Ang tad'uwan nasa dulu. Segia bagi engkau ketika engkau mengajar, engkau memberi pengajaran ke orang tu. Kosak mung dan tujuan semangat mung ketika tu mengajak manusia pindah dari dunia pergi ke akhirat. Mana hati yang tergantung dengan akhirat. Wa'wi mereka tu kasih cinta kepada akhirat. Wi mereka tu puasa beci akan dunia. Ha, tu. Bukan kau mengajar kau orang gila ke dunia tu dah. Wa tu'allimahum dan mengajar oleh engkau hum akan mereka itu al-khalqa makhluk manusia ni. Engkau mengajar mereka mengajar ilmal ibadah. Mab'u yang kedua. Hum tu mab'u pertama. Mengajar akal ilmu ibadat. Ilmu yang jadi sebab beribadat. Ilmu yang jadi sebab bagi ibadat yang sah. Idafat ilma kepada al-ibadat, idafat sabab kepada musabab. Ilmu yang jadi sabab bagi ibadat. Maksud dengan ibadat di sini yakni al-ibadat as-sahihah. Ibadat yang betul dan kena dengan jalan syarak. Hajar mereka wirti ilmu. Ilmu yang jadi sahabat wi ibadat mereka tu sah dan betul. Tu. Ha tu. Itu idafat lah gitu. Kalau kita nak bahasa Arab dan katakan ilman ibadah, ilman huwa sababul ibadati sahihah. Ilmu yang ialah sebab bagi ibadat yang betul. Ngajar mereka. Ngajar wi kena cara mi asmaya wi betul. Ngajar wi cara semaya wi betul dengan rukun syarat.
akad takbir lagu mana, sebut lagu mana, rokok lagu mana, sujud lagu mana, mengajar hok tu. Tu buat ibadat. Ni tengoklah semata duk ngajar seminggu tu tak panas maya lagi. Munggu kita dah bawa gi rata baca hadis mula-mula. Dia mengajak mengajar baca hadis innaman baca ana innan nadzafatu minal iman. Di urai hadis tu. Maka habis masa sejak dua dengan nadzafa minal iman. Kebersihan ni tuan-tuan satu kepentingan. Gini-gini. Sekarang ni lebih lagi corona ni tuan-tuan. Corona. Lagi kita kena bersih. Gunalah CEO tu. Sebelum pada masuk masjid. Pergi bersihnya tangan kita. Bersihnya anggota badan kita. Kita menghadap Tuhan ni, tuan-tuan kena bersih. Sebab itulah kena guna CEO tu. La ilaha illallah. Yang hidup pakai gitu lalu nampak kuah saja. Wayak ni masalah. Hasmaye, haposo, semaya lagu mana, we kena cara, rukun ada berapa, syarat ada berapa. Tu ilmu ibadat, mengajar hok tu we kena mengerti. Lebih lagi orang tua-tua tu umur dia tu sikit dah, dia nak mati dah. Pada adat katanya dia tak lama dah. We pergi temu dengan malaikat muka nakir dengan rupa yang bawa amalai hok sahih gila wey. Maka kita nak mengajar demo kita kena reti dulu. Tu alima ni yang rasa kena. Lek kita lek tak reti lagi nak tu alima ke mana? Tu dia kena mengaji dulu. Sebab tu wa tu'allimahum ilmal ibadati wa zuhdi. Allah kita Allah kena mengaji. Kita duduk mengaji bakhi saja tu duk belik berbulan-bulan. Pakti, Allah. Lebih lagi ngajar ngaji Fathul Wahab tu, kau pening. Kecik bakhir. Bakhir tu masa Allah dah. Cara hi saja tu masa Allah dah. Lepas tu lagi tak Fathul Wahab pula. Pening lagi. Jadi kira banyak. Kira banyak. Tu masalah darah saja. Bagi tu ngaji setahun dua ya, nak jadi aling dah. Nah. Allahu Akbar. Nyanyo lah. Nyanyo kok orang dengar tu. Nyanyo kok orang dengar. Habis itu kemudian kata musannif rahimahullah wa tu'allimahum ilmal ibadah wa zuhdi atau pada al ibadah dal ilmu zahid. Ilmu yang jadi sebab bagi zahid. Ilmu yang jadi sebab bagi zahid. Ini ilmu maksud ilmu ibadah ni ilmu fiqh. Ilmu zuhdi ni ilmu tasawuf. Ngajar lagi tu. Tapi semua tu terbina di atas usul pegangan yang betul dah tu. Tu makna ilmu zuhdi. Makna ilmu yang jadi sebab bagi hati tidak tergantung dengan dunia. Tu dia. Usholah insyaAllah. InsyaAllah. Maka kita nak start mutu pergi masjid nak mengajar tu betul niat dulu lagi dah. Teka start mutu tu betul dah. Nawaitu ya Allah aku ni nak pergi ni untuk nak benda ni je. Ni dok pandai kot lain. Tak sih, jangan pandai kot lain. Jangan pandai untuk kebendaan dunia. Hak tu membawa kepada tak berkat ilmu kita. Mengajar tu mengajar boleh tapi ilmu tak sera masuk leh hati orang. Maknanya demo tak ada ubah gapo. Keberkatan Allah Ta'ala tak boleh timbul. Kalau ustaz pun baik, ngajar di sekolah pun baik, dia kena start mutu tu dengan niat ikhlas dah dengan Allah Ta'ala. Habuai dunia, hok boleh sikut dua, hok tu sambil eh. Yang kosak tuju ke hok tu. Kosak nak tuju irsyad budak-budak ke perajalan Allah Ta'ala. We kena amal ibadat yang betul dengan Tuhan. InsyaAllah berkat juga sekolah pun. Bukan nanti pun nak. Supaya tu ya. Tapi gano kau ngaji kau tak reti gitu. Kau ngaji kau jadi selerok gitu. Allah, teruk. Teruk lah ni. Lebih lagi budak perempuan lah ni. Allah, sekolah-sekolah ni banyak. Banyak perkara perempuan. Allah, Allah.
Bunyi berita kata menawar diri nak jual tubuh ada. Sekolah agama, ya Rabbi. Jual tubuh. Nak tak 200? Nak tak? Allah. Allah. Bunyi kata ada satu grup dalam line tu untuk jual tubuh. Jual. Mudah boleh duit. Perempuan. Mana perempuan mana? Sekolah agama. Sekolah mana tak tahulah. Tapi ada bunyi wakilnya berlaku. Apa ni? Apa sangat kita lalu? Mananya Allah. Teruk dah. Teruk dah. Tu. Jua la ilaha illallah. Tanah benar dua keping orang tua duk wi tu Allah. Taruhlah, taruh molek, sipai molek, taruh molek nak buat padi mak benar tu. Nak jual. Kau jatuh pun teruk. Beli. Ya. Masa dia ada akad jual beli, dia kena ada ijak, ada kubur. Lik kubur tak, ha, tu masalah besar. Allah, teruk dah tu. Masyarakat kita ni sampai tahap ni dah. Perzinaan tu kebiasaan dalam sekolah. Dalam sekolah agama. Dala ni alhamdulillah tak terima perempuan tu satu butang untuk dala tak sih. Nah. Siapa ke mula bawa sing, siapa ke bawa kita pun tak muhak tu. Dia kata jatuh saja pun tak ada nak cara dah. Kalau dah tina tak siap. Duk lopak anah tak klik-klik anah. Tak klik dah. Dah ni dah ada ibu dah sini. Itu susah lalu. Tu payah. Takkan bukan kita tak buka kerana ada dah tempat hok bukanya. Bukan kata kalau kata tak buka semua kita kena kira juga kerana fardu kifayah juga tu. Kena we ada juga. Patut erti nak pergi ngaji mana? Satu masalah juga. Tapi ni bila ada dah pilihan, ha tu ponok nu ponok ni ada dah. Ha tak pergi situlah. Pergi situlah perempuan. Sekolah agama. Allah. Pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara tu. Eh, tie tu nak utuh dah. Tie. Eh, dah tie utuh tu tak tahu. Harapan bangsa pun. Duk hadap ke kok hutan habis. Duk pi ke puyuk, duk bawa puyuk ke habis. Duk rebuh habis harapan bangsa. Aduh, waktu masalah harapan bangsa tu kurang. Tiang negara pula. Allah, habis situ. Ha, Allah, teruk dah tu dah. Teruk dah. Sedih dengar. Sekolah agama. Dulu matiyum, dulu dalam mahawithialai. Kita dengar mari masa dulu. Dalam mahawithialai ni, orang Islam kita, orang Nayu kita sendiri. Ada berlaku benda tu, berzina, ada jual-jual. Lepas tu learning bunyi kita siapa lah sekolah agama tu ada dah. Mudah cari duit, dapat duit mudah. 300 nak tak? Sejar? Dua jar? So, nak? Selalu lah. Tawar pula, satu boleh tak? Tak apa. Orang ni kata tak apa, ha, tak reda meredai. Syarat reda meredai, ha, jual beli je kata. Tak apa. Allah. Allahu Akbar, ya Rabbi. Lepas tu ada grup dia tu satu masalah. Grup. Grup dalam klum lai tu. Untuk jual. Khoh. Masya Allah. Jangan weh. Sama sekali. Zina ni kita usho jauh. Kerana seorang tu kalau berzina dah tu. Jalan ni harap untuk nak jadi ulama tu. Jadi sangat gelak sikit. Allah Ta'ala akan taruh dia hanya bertaubat dengan Allah. Bertaubat, betul amalan dia dengan Tuhan gitu je.
Bukan kata tak ada jalan nak taubat, ada habuai taubat, tapi jalan nak pergi ke tempat yang tinggi itu jadi seolah kata payah sikit. Ia tertutup orang panggil. Kerana Allah Ta'ala nak letakkan seorang jadi makib sako Nabi itu, orang itu dia kena bersih ni masalah ni. Zina ni. Masalah zina ni. Tapi tidak menafir kejayaan tu. Ada kejayaan harap tu ada. Tapi jadi persen dia tu jadi kurang sikit. Persen dia tu. Sebab tu kena jaga bab ni. Mabuk tu suku dah. Zina ni jaga. Mabuk ni kita terhengar lagi pada zina. Mabuk ni. Teruk juga. Tapi dengan bab zina ni hengar lagi. Kerana mabuk kita dengan Allah Ta'ala. Ya, hakullah yang kita kerja. Tapi zina ni hakul Adam bertali habis. Kita buat anak demo. Lepas tu, pia jadi sedih. Orang tua demo. Wali ni. Wali ni. Kau mana pula? Habis kena pergi minta maaf. Dengan wali dia. Ada banyak perkara. Dengan dia sendiri. Allah. Zina. Tu. Tapi masalahnya, guru agama ni dia buat apa? Tidak ke memberi kegurunan kepada wakwi yang menggerunkan mereka tentang masalah zina ini, buat mereka nampaknya. Kau tak ada kecek benda tu dah. Budak ni dia tahu, orang panggil balasai hazinah ni, dia jaga-jaga juga. Jaga juga. Allah. Allah. Semoga kita selamatlah anak cucu kita, ya Allah. Selamat daripada benda ni. Sangat takut pergi kena atas anak kita tu masalahnya. Kita pun hantar ngaji sekolah. Lama pergi kena atas anak kita. Sebab tu, tolong kecek ni tujuannya we pakat-pakat jaga suasana tu. Semoga jadi selamat berlaku anak cucu kita semua ni. Teruk dah, ya Allah. Orang tua pun tak malah nak kecek pun. Haa. Nampak ngaji kuat ke masjid, tak ada tinggal mengaji. Anak tak tuik, dia tak ada klik-klik tu kan, tak berkecek. Kadang-kadang orang tua ni, tak apa. Main-main pun ingat sikit lah. Nak main-main pun jaga sikit. Tunyang tu bakal tu. Main-main pun ingat yang we kena, yang we lekat perut lah. La ilaha illallah. Orang tua ni siapa tahu tu. Mak dia tu, mak kedak. Demo tu ibu ke gapo? Kena kata lagu tu. Nampak warak juga mak ya. Nampak ngaji tak betul juga. Anak tu kena kita tak kecek sikit. Kalau kecek tak dengar tu lain dah. Ni tak kecek di mula tu satu masalah. Tinggal tegah benda muka, padahal man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, Nabi kata. Fa illam yastati' fa bilisani. Kalau tak kuasa baru turun lidah. Tak kuasa kan orang tua. Bukan orang luar, orang tua kuasa benar. Tapi tak kecek. Itu satu masalah besar. Yang orang tua dulu dah. Oh, itu sungguh kering. Gunung-gunung. Orang tua lain tak lepas. Kering sungguh dulu. Gimana? Setengah hamak tubik lo tak semayah. Hamak tubik ada setengah tu. Sedap semua ni. Dah tak mayah. Setengah tengok rejang tubik. Ada juga. Lari tubik rumah. Keras sungguh. Lepas nak pergi dah lama mana dia pergi. Tak ada tupai orang tua. Jadi dah harta tu je nak. Tak lepas dah orang tua. Akhirnya. Nak rakyat kata kerahnya. Bak masalah agama ni. Orang dulu. Loh ni tu rebuh bila dapur. Tak sagi mok eh. Hai nak rebuh eh. Rebuh lah dapur eh. Masya Allah. Allah. Teruk tu. Teruk dah tu. Ni kira lah sekolah agama. Lepas tu kok. Teruk tu. Kok sekolah. Sekolah hok bukan agama ni, sekolah hok saman saja tu lagu mana pula, Allahu a'lam. Bencemak ke, decak ke, narasi kalai ke. Kalau naro. Oh, tu.
Si kalai dah. Si kalai dah. Ha, kau tu dah. Allahu'alam belakang tu. Allah. Tengok dia kata. Maka kata dia, wa tu'allimahum ilmal ibadati waz-zuhdi. Sebab apa eh yang bagi semacam tu? Li anna al-ghaliba lam tu illat kepada yang bagi. Segialah keazaman engkau dan semangat engkau ketika mengajar tu mungkin menyeru manusia kepada akhirat. Tinggal maksiat hadap ke taat, tinggal lobo hadap ke zahid, tinggal bakhil ke dekut hadap ke murah, tinggal syok hadap ke yakin, tinggal lalai gi hadap kepada terjaga hati. Tu tu tujuan. Sebab apa yang bagi? Li annal ghaliba, kerana bahawasanya yang banyak, yang ghalib dan yang banyak ghalib. Ala tibaihim, kerana yang banyak berlaku, yang banyak fi tibaihim. Al ghaliba tu jadi al kathira lah maknanya. Kerana bahawasanya yang banyak, yang banyak fi tibaihim, yang ghalib pada tiba, pada perangai bagi mereka. Tiba ni tobeat, pada perangai sikap semula jadi. Perangai bagi mereka itu al-khalqi, tobeat manusia, tobeat makhluk ni. Kebanyakan banyaknya pada tobeat manusia ialah az-zaihu an manhajil syar'i tu khaba'anna. Banyak pada tabiat mereka ialah az-zaihu. Zaihu, apa zaihu? Cenderung sengek. Tu tu cenderung orang panggil sengek. Tabiat manusia kebanyakan sengek. Sengek gapo? Zaihu an nahji syar'i, an manhaji syar'i. An takluk pada zaihu, cenderung sengit daripada jalanan bagi syarak, jalanan syarak manhaj ni tariq. An manhaji an tariq syar'i, atas jalanan syarak. Manusia kita ni kalau kira sungguh hati ya nak ya sengit belaka daripada jalanan syarak, nak betul atas jalanan tu kurang. Tabiat orang ni yang hendak cari benda hok nak sengit bersyarak semata. Tu Allah Akbar. Allah. Duk beli mama, duk beli cahaya lesa wing pelanya sign dia ada sekali tu ngurung-ngurung dua orang. Sign dia kata, "Hamil ni, mi mama ni." Sign dia kata, "Hai tak ada halah tu." "Oi tak apa, dah benok lama dah." Dia kata, "Oh, dia dah kat tu pula dah." Dia ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi hati kita ikut mana? Sebut tak ada halal ni tu syarat kira. Gana hati kita tak rasa nak duduk atas jalan tu. Tobiat banyak manusia lagu tu. Kita pun, kita pun orang ngaji pun. Ni, hak duk pakai baju jubah ni bukan duk hati duk nak. Tanya tobiat kita, nak pakai jubah ke seluar kalau kira sungguh. Oi, kalau kira boleh hak seluar, luar jeng bi masa tu lo ninggal apa tau tu masa tu seluar jeng dia banyak jenis pula. Big John, Levi, Levi tu tak ada itu dah. Big John, Big John ni mahal juga. Ha tika tu kita dah kenal tu kih orang tua tu banyak luar jeng. Orang tua dia tu luar banyak. Ya wahai sungguh orang tua saya ni seluar jing beli ya warung masa tu tu ngaji tapi ya warung pas seluar jing tu penuh mari, penuh mari beli siapa ke yegi tu ya beli pula. Kita dah kenal jihad seluar jing tu dengan dia hok mahal-mahal saja. Orang tua tina tak nak ngepek apa beli pula dah, beli pula. Dia kata taruh kat Faisal. La ilaha illallah. Kita bohong tak apa. Masa tu kita ngaji sekolah lagi. Klik daripada sekolah nak klik rumah kerabin tu. Pakai seluar jing naik kereta bah.
Rasul Haji. No. Malu naik sapa hak dia itu malu dah nak pakai jumpa ni. Sebab suasana di sana tu ya, dia mau tengok. Kalau tak pakai seluar, kalau pakai ni nampak jadi pelik masa dulu, tapi lah ni kebiasaan lah kada. Seluar luar jin, sapa kerbih tu. Seluar lama mana duk pakai seluar. Sapa kepada kelas 8. 7, kelas 7 kelas 8. Eh tak kena ni ku ni duk lagu ni. Eh kita nak bimbing masyarakat masa depan lagi. Kita nak mengajar orang sikit lagi. Tak ke diri kita ni tak betul we kena dulu jadi hari ni. Tak ke kita nak duduk di lagu ni. Nak ngajar demo. Lepas tu tuan kan luar jing misalnya. Eh tak kena. Mulalah pakai baju. Baju ke apa? Baju teluk belangu. Seluar lagi. Seluar sekolah tu. Baju teluk belangu. Nampak berjuruh lah sikit. Dah. Pakai piah. Ha, nampak sikit. Tapi lah ni tukar budak kutik kerok pun. Pakut tu. Pakut kutik kerok pun banyak juga pakai luar tu. Ha, pakai jubah, pakai teluk langu. Sesu sampai kelas 10 tu, mulalah pakai jubah. Eh, pakai jubah. Jubah tu dah lah. Jubah klik rumah tu dah lah. Dek kelas 10 tu, baju teluk langu kain sarung. Ha, mulai. Tobe'ak yang nak pergi kot tu. Orang tua kita nampak dia, nampak sekali kita klik jubah. Nampak sekali kita klik kain sarung tu kak. Jadi tak ada rugby lah kot besok. Jadi saja lah kita. Hot to learning tu taruh gitu ya. Bokeh dia tu bila dia nampak kita dalam keadaan ni pula, dia pun malu kepada kita pula orang tua sendiri. Dia malu kepada anak. Ha tu sebab tu kita nak we orang tua kita ni gi ke jalan agama jangan duk kata. Tak kena duk royak. Tak kena ngajar, tak kena duk perang-perang dia. Kita duduk diri kita dulu. Wak we kita ni dalam jalan ni agama dulu. Siapa kepada satu tahap yang Allah Taala letak kita tu, masa tu dengan sendiri dia nampak dan malu kepada anak dia. Dan ketika tu dia dengar berlaku ada anak nak kata apa? Ayo Allah. Pakar jubah tak gini. Pakar kalau anak raya. Siapa masa tu. Tapi lah ni tak boleh gacet lagi nah. Pakar apa yang mahu tu. Mung tu lah. Wah kening je. Haa. Nyepak dia. Haa tu jaga situ. Besok. Haa maka sampai kepada hari ni. Semua adik tu dengar kita belakang dah. Maknanya ada gapa-gapa pun keputusan. Kita juga boleh buat keputusan kerana agama lah terlebih nombor satunya sebenarnya. Marilah kaya setara mana pun, ia kena duduk di bawah agama maksudnya. Adik-adik 4-5 orang misal. Yoning orang kaya, yoning orang kelebih, ada pangkat. Kita orang agama, bila kecek 4-5 ni orang, kita waktu ambil sepatah ya, semua kena senyap. Sebab agama. Hai, duk gitu tu kena ke tak? Haa, senyap. Hok kaya tu. Hei, duk debat-debat gitu tu. Kena ke tak tu? Salah tu. Haa, senyap. Senyap berlaku. Kepo, ke hok agama ni bersoro. Tapi kena ngaji lah. Ni ngaji tek klik tek. Ngaji tek. Klik, ngaji seminggu klik sebulan. Ngaji seminggu klik sebulan. Nah, misalnya. Tak jadi, ia kena usaha ibu tetap. InsyaAllah dah. Ha, InsyaAllah gitu. Tobiat kita tu bahasa dia. Sampai tu bila kita jadi dah ni. Royak pun kita ni sebab kita sikit lagi nak pergi ngajak orang. Pada tobiat kita tak ada atas jalan syarat lagi. Pak kita nak pergi. Nak pergi buat with mereka, tobiat mereka tu. Gitu atas jalan syarat ke mana dah kita tak ada tobiat kita atas jalan itu laginya. Ha, tu. Alal an-nahj syar'i daripada jalan syarak was'ayu fi ma la yardallahu ta'ala bihi wa ni atab kepada az-zairu dan juga banyak pada tabiat manusia ni wei al-sa'yu ialah berusaha sa'yu ni bekerja berusaha dan bekerja
fima la yardallahu ta'ala, berusaha pada barang, pada pekerjaan, fima fil amalil ladhi, pada amalan dan pekerjaan yang la yardallah, yang tidak redha oleh Allah Ta'ala, tidak redha bihi, bima bil amal tu. Kerja benda hok tu yang tak redha tu kebanyakan kata banyak orang. Lagu tu dia kerja benda hok tu yang tak redha. Ya Allah. Tu dia duk minta ni kereta air tu hai tu. Payah tu. InsyaAllah tu. InsyaAllah selamat, insyaAllah. Wal ishtighalu bil akhlaqir radiyah, atau kepada az-zairu lagi. Dan banyak pada tabiat manusia ni al ishtighal. Apa ishtighal? Bersibuk, berpekeh hati, bersibuk hati. Ishtighalul qalbi, bersibuk oleh hati, hati dia pekeh, dia sibuk. Sibuk dengan apa? Bil akhlaqir radiyah. Bawa tak lupa ishtighal. Berpekeh hati dengan akhlak, dengan perangai-perangai yang radiyah, yang dicela, yang dicela oleh syarak. Dia pekeh dengan perangai yang dicela oleh syarak. Tu. Lebih lagi perempuan tu usaha sikit kita nak mengajar malam Allah. Lebih lagi lah ni tu akhir zaman ni perempuan je banyak pada lelaki. Sahabat pada satu warid dah. Pada akhir zaman lagi dekat kemak benar-benar tu. Seorang lelaki sama dengan perempuan 50 orang. Pada masa tu tino akan ramah lagi. Sehingga jatuh seorang tino 50. Lalu ni kita tanya di hospital ni. Banyak beranak jatuh ke tina ni. Bomo akan setik-tik ya tu. Tua peratik banyak perempuan. Kita tengok sekolah. Masuk baris. Tina ke jatuh hak ramah. Tiap-tiap sekolah lagu tu. Banyak tina. Sikit lagi 50 sama sorang. Sampai tu terus bimbing sangat bab bini tu. Tapi 50 tu hak jadi jaga agama sungguh pun orang ya. Pulak situ. Tapi ini susah juga cari bini pun. Walaupun kita kata ramah sikit lagi tak sobi meh. Amat orang tina ramah. Tapi hak duduk atas jalan agama tu apa orang pula dah. Lah ni nak menek dia. Kalau kecek-kecek ke apa dalam ikut kapung dia. Duduk buah-buah apa tina ramah. Jatuh sore kan duduk dengar apa dia kecek. Berlapar sikit hak nung jawab. Perang-perang-perang. Duduk dia kan jatuh. Jatuh kan duduk turut dia. Duduk apa bakal turut apa dia. Dia bersorok demo tu. Kalau tak didik ke agama siap. Tu dia Allah. Tu. Wal iyadzu billahi min zalik. Tu rumah kita lagu tu. Kalau gitu fa alqi fi qulubihimur ru'ba. Fa alqi fa'ama. Musanna kata kan fa'alqi, maka hendak. Jadi apabila engkau tahu dah, iza alimta, fa ni jawab bagi syarat mahzub. Iza alimta, apabila engkau sudah mengetahui, anna ghaliba tibaihim. Iza alimta anna ghaliba tibaihim huwa zaihu an nahji syar'i, an manhaj syar'i. Apabila engkau mengetahui bahawa sebanyak tabiat-tabiat makhluk manusia ialah cenderung daripada jalan yang syarak, banyaknya cenderung sengit tubik daripada jalan yang hak betul, hak syarak kira ni, nak tek ke tepi jalan semata, batas molek tak naik, nak tek ke tepi baring semata, tu tabiat manusia. Bila engkau tahu lagu tu, fa'alqi, maka hendak mencampak oleh engkau. Hei anakku, ketika engkau memberi pengajaran kepada makhluk, engkau mencampaklah. Mencampak fi qulubihim, mencampak di dalam, ke dalam hati-hati mereka itu, ke dalam hati-hati bagi mereka itu, al-khalqi ataupun an-nas.
makhluk manusia mencampuklah dalam hati mereka, mencampuk gapo ar-ru'bah mab'u bagi alqi, mencampuk akan gerun, sifat gerun, gerun takut. Wa widemo gung kecek widemo takut. Dia pujuk semata, duk kia syurga semata, teh nikmat syurga situ, nikmat neraka malah dah setu. Nikmat neraka pula, azab neraka malah tak kira. Bila syurga ni sikit-sikit, masuk bak neraka sikit, ada juga setengah-setengah kampung. Ustaz, cerita bak syurga sudahlah. Bak neraka tak payahlah. Kedok dak semua dalam air katik dah. Masya Allah. Tak takut kena aku. Sebab bila cerita nikmat neraka, bila cerita azab neraka jegung. Jegung lagi. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Dihalaukan orang kafir ke neraka jahanam berpuak-puak-puak paling ke atas lagi. Gih! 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 Allahu Allahu Allahu. Hatta iza ja'uha, sehingga bila mereka itu sapa kepada neraka, futihat abwabuha, lalu tu dibuka akan pintu-pintu neraka samuk. Bu, buka samuk. Pintu duk kata bila mereka sapa, pum, pintu buka. Wa qala lahum khazanatuha, penunggu neraka tu mazhabaniyah tanya, alam ya'tikum rusulum minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, tidakkah dulu, tidak pernahkah puak rasul-rasul duk datang duk royak berita-berita kematian ni? Puak rasul tak ada beringat lagi ke dulu? Tok guru tak ada royak lagi ke dulu? Kata lepas pada mati akan temu sikit-sikit, tok guru tak ada royak ke? Yatluna alaikum ayati rabbikum, tok guru, puak-puak rasul tak ada baca Quran, tak ada baca ayat we dengar lagi ke? Zabaniyah tanya, alam yatikum rusulum minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadha, tidak lagi ke puak tu duk royak dulu, menakut tidah dulu, kata kamu akan temung hari ni? Puak kafir kata no, qalu bala, yo yo, dengar dengar semua, rumah dekat sejik, dengar semua, qalu bala, dengar. Lepas tu suara mari, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Lepas tu akhirnya, qila dukhulu abwaba jahannam khalidina fiha. Malaikat kata, tunggung, gi. Duk dalam tu selama-lamanya. Allah Taala kata, wa bi'sa maswal mutakabbirin. Situlah sejahat-jahat tempat orang takabur di dunia itu. Ni, lubang ni, sejahat-jahat tempat duduk bagi orang hak takabur itu. Tak saya beriman, tak saya buat lagi amalan. Dia cerita hak tu dia gerung sikit ni, dia cerita hak cerga semata. Bila cerita neraka dah, hak cerita cerga pula. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum, lek orang bertakwa pun malaikat hamak juga. Hei, masuk cerga tu. Hei. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Eh, gigi. Gi masuk syurga sepuak-sepuak, lalu sirat bi, lalu sirat naik, lalu sirat tu nak masuk syurga. Malaikat kata, "Hei, masuk. Kena hamak juga syurga pun." Oh, hamak tu hamak bukan hamak sepuak, hamak nak masuk neraka. Gi. Hatta iza ja'uha, Allah Taala kata, sehingga mereka sapa kepada syurga,
Wa futihat, padahal sudah dibuka akan pintu-pintunya. Pintu buka sambut dah. Bukan kata gi siapa baru buka dah. Gi tu dah buka taruh dah. Soalnya terperam dah masuk lalu. Wa qala lahum khazanatuha. Malaikat Ridwan kata kena. Salamun alaikum. Selamat atas kamu. Assalamualaikum. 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 Tibetum. Tibetum. Mungkin orang berjuruh itu. Orang baik. Dunia itu. Mungkin orang baik. Fadukhuluha khalidin. Gih. Duk selama-lama lah. Tak ada itu. Gih. Allah. Lepas tu bila mereka buka. Bila masuk lepas pintu syurga. Jijak tanah syurga. Pak tu. Nikmat syurga. Allah. Wa qalu alhamdulillahilladzi. Kata eh mula-mula orang beriman kata ketika jijak syurga, alhamdulillah alladzi sadaqana wa'dahu. Puji bagi Allah. Tuhan dia janji, dia tunai wei. Sungguh ti membenar ia akan janji dia. Tengok dia janji dia nak wei. Wei sungguh. Allah. Wa awrasana al-ard natabawwa'u min al-jannati haitsu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Tu yang kata inilah sebaik-baik balasan orang yang buat amal. Tak itu. Ha tu. Kena campur oleh hati mereka itu gerun dan takut. Tu. Ni kalau kecek bahare, hare ni apa? Hare ni apa mak cik? Hare-hare ni benda kalau kita buat dosa tak buat. Eh kalau kita tak buat boleh pahala, kalau kita buat dosa. Gitu. Tak apa lagi. Apa? Makruh ni enggak apa mak cik? Makruh ni kalau kita buat tak ada apa. Kalau kita tak buat, ha boleh pahala. Kalau kita tak ada buat tak ada apa dia. Betul. Sunat. Sunat ni benda kalau kita buat-buat boleh pahala, tak buat tak apa. Tengok ringan berdoa. Jangan royak ringan-ringan berdoa. Bak syurga ni kena kecek lagu ni. Kalau nak royak ha benda wajib. Wajib ni, gapo wajib? Wajib ni benda yang kalau kita tinggal lagu mana? Lagu mana? Benda yang kalau kita tinggal lagu mana kau dulu? Wah tu. Dia kena yang ringan sangat. Masalah. Dia kena ambil hak mana dulu? Masalah masalah apa dah? Masalah harai ni kena kata gini. Harai ni benda yang kalau kita tinggal tu hawi pahala. Kecek gitu. Kalau kita tinggal tu hawi pahala. Tapi kalau kita buat lepas pada mati itu temung dah. Lepas pada mati itu temung dah. Lek kubur tu jumpa dah. Tak ada masuk neraka lagi. Tak ada masuk lepas ada masa lagi. Temung dah sikit-sikit. We berat sikit lek dosa tu. Hare. Ninggal kalau kita buat. Kalau kita buat boleh pahala, boleh dosa. Kalau kita tak kita tinggal boleh pahala. Nampak ringan dah. Sunat, sunat jadi ringan kot orang kita. Sunat ni apa? Sunat Allah. Sunat kalau kita buat boleh pahala, kalau tak buat tak apa. Bila kata tak apa itu rasa ringan dah buat sunat. Kena kata kena, sunat-sunat ni benda kalau kita tak buat tak ada apa. Tapi kalau kita buat, Allahu Akbar, tak ada kira lah. Darajah le syurga tu. Banyak kelas pula makcik. Le syurga tu bukan sekelas. 7 kelas, 8 kelas. Pada duduk kelas mana? Kelas tinggi ke kelas rendah? Ni kira yang berat kot ni. Nampak tak tu? Usho kira lagu tu. Yang ni, yang ni jadi buat ringi-ringi. Sebab makro ni patut juga. Makro ni kalau kita buat, kalau kita buat, kalau kita tinggal boleh pahala. Kalau kita buat tak ada apa. Kita kata gitu. Maka orang wasat tak apa bila buat benda makruh.
Padahal benda makro pun kita kena kata kena. Makro-makro ni benda yang kalau kita tinggal, kalau kita buat, tak ada apa. Tak ada apa. Tak ada dosa apa. Tapi kalau kita tinggal kak, oh, Masya Allah. Boleh tu, boleh ni. Awi tarik kot tu. Tu. Insya Allah tu, boleh. Tu. Tu cara dia. Maka dia kata, fa'alqi fi kulubihimur ru'ba warawwi'hum, atap kepada alqi. Dan rawwi', rawwi' ni apa? Dan hendak mempertakut, menakutkan oleh engkau, hum akan mereka itu, al-khalqa atau al-nas. Engkau mempertakut akan manusia, memberingat dan mentakut akan manusia, menakuti. Wahadzirhum, atop kepada al-qira. Dan dan hendak memberingatlah oleh engkau, hendak meringat oleh engkau, hum akan mereka itu, mereka itu an-nas, al-khalq, memberingat dan mempertakut. Amma, am tu takluk pada rawek, takluk pada hazir. Engkau kena mempertakutkan mereka dan memberingatkan akan mereka. Amma yastaqbilun, menakuti daripada barang yang akan hadap oleh mereka itu. Yani yastaqbiluna ai ilaihi, yastaqbiluna ai ilaihi, kepadanya. Daripada barang yang akan hadaplah oleh mereka itu manusia, hadap kepadanya, kepada barang itu. Kita kena menakutkan mereka tentang barang yang mereka nak hadap gi. Apa barang itu? Minan makhawifi, bayar pada ma. Benda yang mereka akan hadap kepada benda tu gapo? Kita pun semua akan hadap kepada benda tu. Gapo dia? Minal makhawif, daripada segala segala ketakutan-ketakutan. Makhawif ni jamak daripada apa dia? Makhuf, apa kalau lu khafa, khafa ya khafu, makhaf. Masdar mimi tu. Masdar mimi. Khafa ya khafu khaufan wa makhafan. Wa makhab, makhab ni masdar mimi bimaknal khauf. Maka makhawif jamak daripada makhaf. Makhab, makhab tu masdar mimi bimaknal khaufi gitu ya. Iaitu al-makhawif dengan makna nak katakan segala ketakutan-ketakutan, segala ketakutan-ketakutan. Tu. Jadi benda yang akan mereka hadap, jadi ketakutan yang mereka akan temung ke depan. Tulis itu pada makhawib. Yang ini, kakhawfin yahsulu inda qabdir ruh. Kakhawfin yahsulu inda qabdi ar-ruh. Wa inda nuzulil qabri. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa inda al-mawqif. Was-sirat. Wal jahim. Allah, banyak dah lagi weh. Boklong, boklong, pakcik makcik, banyak dah lagi, banyak benda lagi. Bukan sekarang dah, bukan mati tu, sudah dah weh. Lepas pada tu temung barang banyak lagi. Ketakut teh. Ka khaufin yahsulu inda qabdir ruh, seperti ketakutan yang akan hasil ia, ia khaw, hasil indah ketika qabdi, dicabut ar-ruh, akan roh. Ketika dicabut roh tu satu ketakutan pula. Bukan senang-senang cabut roh, sakit. Sengok ulama kata, kalau ambil pedai 1000 pedai, mari tikai sekali gua atas tubuh, sakit lebih dah tu lagi. Kalau ambil duri yang tajam, kalau masuk dalam perut, pula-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 pula duri-duri tu. Wui perut. Akhirnya tarik naik mari. Sekalipun sakit lebih pada tu lagi.
sangat dahaga ketika mati. Saya ingat dia rasa kata kan Allah Taala wiwasa dahaga orang mati tu. Orang mati tu rasa dahaga tengok muka kering-kering weh. Dahaga dia tu serasa seakek-akek kalau ambil air laut semua dia rasa makan habis. Besok dalam waris sebut lagu tu. Teka nak mati. Sebab tu teka tu je orang panggil teka nak mati itulah orang panggil dan sutai tu. Hak tu nak selamat nak menentu kata orang ni bertuah ke celaka tengok teka nak mati tu. Iblis pun mari macam tu Allah. Dia nampak kita lapar je buat air mari lalu. Dahaga. Nak dah. Air batu sejuk kleng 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 ni air batu sejuk ni. Oh no. Cek kedak pia ni. Dia mari rupa orang tua. Cek kedak mari rupa tok kita. Tok orang kita sayang. Cek kedak pia. Oh tok. Ya ni tok ni. Tapi nak tok nak ayat so ya. Hak kita duk jalan ni mari itu tak kena. Tok salah, tok sesat dah. Belum nak mati ni kira molat. Turut tok. Turut tok. Kita pun lalu. Lagu mana tu? Sebenarnya Tuhan kita ni sikit-sikit. Oh, tu iya. Tuhan kita sikit-sikit. Kita pun jumlah kot tu. Mati dalam hatu. Sebab tu sangat takut ketika sakaratul maut. Teka tu hak menentu kita nasib kitanya. Selamat ke tak selamat? Teka tu ya. Yang mari. Yang mari rupa orang hak kita kasih. Orang tua kita apa semua yang mari. Mari rupa guru kita. Tok guru kita saya tu. Yang mari rupa tok guru kita. Mari rupa tok dalor masanya. Oh. Guru ni tok dalor ni. Mesti tengok gambar ke tak? Caya kat aku. Salah kita bawa tu. Pia mari teka tu pun tak ada dah. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Pia mari teka tu pun. Malaikat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang. Rasulullah setan awak tak leh. Ana Rasulullah. Mengucapkanlah. Kadang-kadang Rasulullah datang mari belum pada mati. Kenapa? Ha tu orang tu bertuah belum tu. Bertuah juga. Ha tu. Kalau Rasulullah mari ni maknanya orang betul-betullah bukan setan. Kalau dia kata ana Rasulullah bukan syaitan lah. Setan nak buat rupa Nabi tak boleh. Kalau aku tu dah Allah, ya tak leci. Aku syekh kau dah jalani ni. Aku syekh anah bide. Isaja. Tu aku. Ketika tu nyanyo. Wa inda nuzulil qabri, ketika turun kubur, dok le kubur tu. Malam pertama tu malam yang sangat digerung. Tidur tak nyerah. Kita ni walih rumah pun tidur tak nyerah dah malam mula-mula. Walih tidur rumah tu. Malam mula tidur tak sedap. Tak nyerah. Bukan rumah kita. Palai kubur tu rumah baru. Duk dunia lama-lama mari tidur lek kubur malam mula-mula tu takut. Sabit tu tok guru duk mai hadiah tu. Wi hilai ketakut tak. Ya ada waris pula dah. Walaupun ada yang doa sekalipun. Nabi suruh semaya. Hak dia mau minta tolong semaya hadiah tu. Ya naling malam mula-mula. Temu dengan puak malaikat muka nangke tu. Malaikat amalan kita je hak duk jadi bertemai sikit, temai kita menjinakkan kita. Semaya kita duk tepi, puasa kita pun duk mari. Jadi ralik dengan hak tu je. Tu jelah berlaku nak tepuh hak tu berlaku tu. Ular kalau tak kira lagi tu. Wa inda al-mawqib, ketika mana? Ketika berhimpun di padang masyad. Tu mawqib ketika berhenti di padang masyad. Situ pun terketaruk, panggil teruk pula dah situ. Banyak perkara weh. Wasirat atas titi sirat. Pun tak selamat lagi. Takut lagi. Wal jahim dan neraka jahannam pun takut lagi. Neraka jahim. Sekali duk takut juga. Ketakutan banyak lagi yang kita nak hadap. Ha tu lom beringat mereka ke benda tu. Benda yang mereka nak hadap ke depan lagi tu. Ketakutan yang mereka akan hadap. La'alla sifati batinihim tataghayyaru. Barangkali mudah-mudahan aha tu litarjilah tu Allah. Mudah-mudahan dia kata sifati jadi sifati isim la'alla tu.
isim la'allah nasak tu. Sifati nasak tak? Nasak tu nasak dengan kasrah tu. Jamak mana salim? Tataghayyaru tu khabar la'allah. Jumlah tu. La'alla sifatihim mudah-mudahan segala sifat-sifat batin, segala sifat-sifat yang ada dalam hati mereka itu, sifat-sifat batin, sifat-sifat bagi sebelah dalam mereka itu, batin ni hatilah, sifat-sifat bagi hati mereka itu, satu kesimpulan, sifat-sifat bagi hati mereka, yakni sifat-sifat bagi sebelah dalam mereka, sifat-sifat yang ada dalam hati mereka. Itu maksud. Mudah-mudahan sifat-sifat dalam hati mereka tu tataghayyaru qabah. Berubah ia sifat tu. Berubah mudah-mudahan hak dok dalam tu berubah. Berubah daripada apa? Tataghayyaru ay minaz zamimah ilal hamidah ilal mahmudah. Tak apa. Minal mazmumah ilal mahmudah. Tak apa dah. Minas sifatil mazmumah ila sifatil mahmudah. Berubah daripada sifat yang dicela kepada sifat yang terpuji, yang dipujikan dia. Mudah-mudahan berubah. Tu batu ni keras tahu mana pun dia ada titik hari-hari, ia berubah. Ya lokoh, ya bekah. Maka hati ni pun dia duk beringat semua-semua. Tu insya-Allah tu. Habis itu wa muamalata zahirihim tatabaddalu wa muamalata atau kepada sifati atau pada sifati dan mudah-mudahan muamalah mudah-mudahan muamalah zahir apa dia muamalah bekerjalah wa muamalata dan mudah-mudahan pekerjaan-pekerjaan zahirihim pekerjaan-pekerjaan bagi sebelah luar bagi anggota luar mereka itu annas manusia zahir tu anggota luar lek dalam tu mudah-mudahan ubah daripada yang dicela kepada yang terpuji dan mudah-mudahan pekerjaan-pekerjaan bagi anggota sebelah luar mereka tu anggota zahir mereka tu tatabaddalu qabala Allah tiba atas bertukar ganti iyo ha iyo muamalah mereka lek luar tu nampak berubah juruh bila ni wei dulu datuk tu tak biasa lekap sejek dulu gi sejek tak reti datuk tu dulu lagu mana lakah gi tak mau sampai sejek laju gi tak reti ah sejek tak reti datuk ni dulu tu tapi lah ni masya-Allah berubah dah wei. Lekat ke masjid orang bel mula nak bergaduh dah wei. Tu muamalah zahir bertukar ganti. Tatabaddalu tu ay minan a'malil fasidah ilal hasanah. Buat gitu. Minal a'mali al fasidati daripada pekerjaan yang fasik, yang rusak, yang fasid, yang punah. Daripada amalan-amalan yang rusak tu ilal hasanah kepada amalan-amalan yang baik. Tu nak tukar tu. Hati tukar berubah daripada sifat tercela kepada sifat terpuji. Kerja elek luar bertukar ganti daripada amalan yang punah gi ke amalan yang berjuruh, amalan baik. Tu mudah-mudahan gitu. Jangan jalan gitu. Ning Allah tak Allah wa'izzubillah min zalim. Ya Allah. Kena cek. Kalau kita ngajar banyak orang, nampak tak berubah pun orang kampung, nampak duduk baik tulah. Jangan duduk kata dia, cek dirimu sendiri. Cek diri kita, hati kita tu duduk di mana, mengajar tu. Duduk tak di mana. Tu. Jalan tu duduk kedok dengan jalan ni, Imam Ghazali letak tu. Sini so, payah juga tu. Kena jaga semua hati kita. Jaga semua. Allahu akbar. Wa yuzhiru al-hirsa war-raghbata fi at-ta'ati. Wa yuzhiru ni nak kata gana. Wa yuzhiru dah kita. Wa yuzhiruna al-hirsa. Hak ni ngajinya wal han wa wul han.
tafsir akan tatabaddalu, tafsir akan kata tatabaddalu. Tu tafsir akan makna tatabaddalu tu. Dan pekerjaan anggota luar mereka tu bertukar. Bertukar daripada kerja yang tak molek kepada kerja yang molek, bertukar. Walhad mengzahir mereka itu, mereka itu al-khalqu an-nas. Mengzahirlah oleh mereka itu, mengzahir menyata al-hirsa akan sifat lobo pada akhirat. Al-hirsa fil akhirah. Lobo ku akhirat lah. Noh hadap ku ngaji semata dah. Waso noh hadap ku ngaji dah. Pekerjaan dunia tu buat juga tapi slow sikit dah. Napa noh hadap ku nuah. Maknanya nak berat ku akhirat. Tu kerja tu kerja juga hari-hari pun tak tinggal kerja. Cuma jadi berat ku nulah akhirat. Siapa waktu semaya ya berhenti maya dah weh. Siapa waktu puasa ya puasa dah weh. Tu. Warraghbata atau kepada al-hirsa. Dan juga muzahir mereka itu akan raghbah, akan gemar suka. Raghbah-raghbah takluk fit ta'ati, pada buat ta'at, pada kerja ta'at. Ta'ati ta'atillah. Dulu malah, dulu do'alah. Tapi lah ni rasa gemar suka pada ta'at lah. Nak semaya, nak mengaji, nak baca Quran, nak mengaji Quran, pakat mengaji Quran buat dia weh. Pia tak tunggu Quran. Pakat beripung buat dia nak mengaji Quran. Tengok gemar pada taat. Bab mengaji ha penuh, bab mengaji. Allah. Ning bawa wak makan penuh, wak bab makan. Wak makan di sejik. Ha wak kepo weh ni lemu penuh. Lepas pada kita makan ni kita ada majlis ngajar sikit ni. Yo senyap. Right. Tak leh ko. Allahuakbar. Bab makan orang kampung nombor satu, bab makan. Ramah mula. Kalau bab mengaji ramah sebab bab makan tu, masya Allah. Tugas orang yang menyapa ni kena sapa. Warruju'a atau kepada al-hirsa. Dan menzahirlah oleh mereka itu al-khalq akan rojok. Rojok oleh mereka, kembali oleh mereka, kembali anil maksiyati, kembali tinggal daripada maksiat. Kembali tinggal daripada maksiat. Kembali kepada apa? Ai ila ta'ati. Kena kata itu. Warruju anil maksiyah ai ila ta'ah. Kembali oleh mereka daripada maksiat kepada ta'at. Dulunya, buat main-main ya. Beraning dulu nak buat maksiat. Lah ni, tinggal lah. Tinggal lah. Tu. Dek-dek balah tu. Sebab tu jaga orang lah. Sebab majlis ceramah gapo tu jaga-jaga orang lah. Bila-bila dia dengar ceramah, dia mengeceh. Wairung tu pergi dengar ceramah tu bukan gapo, dia bukan dengar kata babo tu, babo ni mari tak. Orang ramah. Setengah-setengah lah dia. Setengah-setengah. Oh, ramah anak darah ramah ni ni. Gih. Kata lama. Vroom, start motor gih. Anak darah. Bukan duduk lah majlis tu, kan duduk tepi-pi patah. Tengok. Dia gih boleh dah seorang dua. Pohok tina ni pun ngitar jeling-jeling tengok. Pohok ni pun haa tu boleh segu. Guna majlis ilmu tu buat tangguh. Kalau kita nampak rupa tu kena usaha. Usaha ubah cara. Ubah cara. Bagi. Bagi tina jatuh tak apa. Biar dia suku-suku lalu. Tak boleh tu. Masalah kalau tak boleh buat tu susah lalu. Susah. Jadi satu waya supo tak beza dengan panggung waya kulit. Tak beza apa. Akak mari duk suka. Tong teng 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 tong suka tu lepas suka klik. Tak ada beza gapo. Tu ah. Ngano kasar ni ha kecek sungguh. Sungguh ke tak sungguh ke jawab marilah tak sungguh. Kalau tak sungguh tolong jawab. Kalau sungguh, tolong fikir. Tolong ubah. Tolong kira. Tu. Tu. Oh. Ah, kena kacak lagu tu. Ha, kacak lagu tu pula. Dok itu po. Ha, dok deki ke pun. Ha, pula dah. Saya tak nak kira. Saya mengajar kerana Allah. Tak mengajar untuk yod lain.
untuk orang sokong FC tak FC, saya tidak pandai kepada tu. Tak ada nak ke hak tu. Tak teruk saya habuk pulah. Kita royak hak sungguh. Tu hak sebenar kita. Ngajar lillah, bukan lelah dah. Kerana lillah, bukan kerana lelah tu dah. Tu. Nak royak sebenar kepada masyarakat sebenar. Kena jaga. Ubat ni, tobek kebiasaan ubat, ya pahai. Ubat mani tu, tu ubat budak. Ubat budak, tu ubat mani. Orang tua ni kena pahai belakang ubat dia. Hak mani sebenarnya bukan ubat. Tapi ada juga hak mani ubat tu minum teh madu. Tapi nadir lah kira eh tu. Kebiasaannya hak benda sebenar ni adalah benda yang pahai. Gitu ya. Wahada tariqul wa'zi wan nasihati musannahu ya. Dan bermula ini wahaza ma zukir. Dan bermula ini ma zukira min qawlihi yang bagi tu. Wahaza ay al mazkur. Wahaza al mazkur min qawlihi yang bagi. Dan bermula ini benda yang tersebut daripada kataannya yang bagi. Ambil daripada yang bagi mari tu. Haza isyarat kepada hak tu. Bermula ini ni kata Musa. Hak ni. Tariqul wa'zi ialah jalan untuk wa'z. Jalanan bagi memberi pengajaran. Inilah jalannya bagi memberi pengajaran ni. Ini jalannya dia. Tu. Ni nak mengajar orang. Okay? Jalannya dia. Wan nasihati atau pada wa'zi. Dan jalannya bagi nasihat. Wa'zi itu ai wa'zika an-nasa an-nasihati nasihatika lahum. Jalannya mengajar oleh engkau akan manusia dan jalannya menasihat oleh engkau akan manusia. Tu jalan nasihat dia. Tapi nasihat ni mudah ya. An-nasihatu sahlun wal muskilu qabuluha. Imam Ghazali ya dah dulu ingat dah. Nasihat ni mudah, hak muskilahnya terima nasihat tu masya-Allah. Nasihat tu pia-pia pun boleh. Sebab kita dah bina nasihat kat orang, bila orang nasihat kita terima kedah. Jadi payah ke? Kadang-kadang kita dah royak kat orang, tapi bila orang royak kita pula, mula nak itu. Ha tu. Bab bina nasihat tu mudah, tapi bab terima tu payah. Ha sikat tu dulu. Wa kullu wa'zilla yakunu hakaza fa huwa wabalun. Masya-Allah. Wabalun ala man qala wa yasma'u. Allahu akbar. Aduh. Kenapa kau ngajar kita ni kuasa nak berhenti ngajar ni? Siap juga. Depan banyak kawan lagi, teruk-teruk lagi. Apa? Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u billahi yakhsha wa 'amalin la yurfa'u wa la yustajab. Wa nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. يا ربنا اعترفنا بأننا
ma'a ahlil kutri unsa wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima warzukin kulla halalan daima wa akhila natqiya ulama nuzza bil khairi wa nukfa kulla syar. Allah.